Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Jadi Realme ada lancarkan dua produk baru iaitu Realme Pad 2 dan juga Realme Buds Air 5. Dan untuk Realme Pad 2 ni saya dah guna dia lebih kurang seminggu macam tu, dan adalah benda yang saya nak kongsi dekat korang semua dari segi specs dia macam mana, design dia, dan paling penting experience saya guna tu macam mana. Manakala untuk Realme Buds Air 5 tu iaitu update cerah akan cover. So tak boleh lengahkan masa lagi, jom. Jadi ini dia Realme Pad 2, sebuah tablet dengan form factor ataupun bentuk yang lain sikit dari kebanyakan tablet dekat pasaran. Mula-mula sekali dia punya display ni bersaiz 11.5 inci 120Hz refresh rate dengan resolution 2000x1200p. Tapi aspect ratio dia ni bukan 16:9 walaupun dia nampak macam tu, tapi dia actually lebih kepada 16:10. So untuk media consuming memang A+, dan bila nak guna contohnya untuk buat kerja pun dia bagi kita layout yang lebih praktikal untuk nak multitasking. Dan macam kita expect, color dan detail daripada display yang ada dekat Pad 2 ni memang tak mengecewakan. Dia punya peak brightness ialah 450 nits, cukup terang tapi ialah bukan level HDR. Dan untuk color pula memang dia pop tanpa nampak terlalu over, dia tak oversaturated sangat dengan kontras yang memang cun gila. Dan setahu saya dalam segmen ni belum ada lagi tablet dengan screen size lebih dari 11 inci, apatah lagi 11.5 inci. Untuk kegunaan harian pun memang syahdu sebab bateri 8360mAh yang Realme sumbat dekat dalam Pad 2 ni. Kita juga akan dapat fast charging 33W Super VOOC Realme panggil. Walaupun cuma 33W fast charging yang ada dekat Realme Pad 2 ni, tapi disebabkan bateri dia yang besar, kita actually takkan habis bateri sepanjang hari. Contoh kalau korang guna dari pagi sampai malam, saya yakin still ada baki lebih lagi. Dan kalau macam saya, memang saya akan charge lah setiap malam sebelum saya tidur. Tu memang dah jadi satu habit dah, saya dah tak boleh nak buang. Malam-malam memang saya akan charge semua device saya. Dan contoh kalau saya tak charge sekalipun, esok tu still ada baki bateri lebih lagi dekat dalam Realme Pad 2 ni. Walaupun saya guna dia boleh kata kerap juga dengan max brightness, lepas tu saya guna dia boleh kata 100% dalam high refresh rate punya settings kan. Jadi ya, battery life bukan satu isu lah dekat Realme Pad 2 ni. Kalau korang perasan lah kan, hampir semua mobile Android device sekarang guna dynamic RAM. Sama juga dengan Realme Pad 2 yang support dynamic RAM up to 16GB. Jadi bila kita enable dynamic RAM ni, dia bagi kita experience seakan-akan kita tambah physical RAM yang ada dekat dalam device kita. So benda ni memang sesuai lah untuk nak improvekan lagi performance dia ataupun bagi kita headroom bila kita nak multitask. Untuk chipset, Realme Pad 2 ni datang dengan MediaTek Helio G99. So untuk performance tu memang bagus lah, dan masa saya guna dia untuk gaming, saya tak ada perasan any slowdown ataupun lag even dekat high refresh rate punya settings. Lepas tu untuk Antutu benchmark, Realme Pad 2 ni dapat skor 455,348, which is quite impressive. Dan kalau nak compare dengan Qualcomm 680 macam banyak tablet guna, Helio G99 ni 20% lagi power efficient. So gabung dengan bateri 8360mAh tu, memang kita tak payah risau pasal battery life. Apa yang saya suka sangat pasal aspect ratio Pad 2 ni is that dia sesuai untuk multitasking bila kita guna dual window feature yang dia ada. Feel dia tu macam kita tengah buat kerja dekat PC. Dia tak rasa sempit sangat macam traditional aspect ratio yang kita selalu jumpa dekat tablet. Even dia punya quad stereo speaker ni pun best gila. Mula-mula saya fikir, oh device senipis ni mesti dari segi audio dia tak berapa full sangat lah kan dia punya sound. Tapi surprisingly tak. Audio yang kita akan dapat dari Realme Pad 2 ni memang cukup berasa. Dia tak tajam, dia tak nipis, dan dia tak kering. Plus dia juga ada Dolby Atmos certification. So untuk nak tengok movie tu memang sangat sesuai, dan memang saya betul-betul enjoy speaker dia tau. Bukan saya nak promote ke, saya nak iklankan produk Realme, tak. Tapi bila saya guna, memang experience yang saya dapat tu daripada speaker dia sangat enjoyable. Untuk dia punya build, macam korang tengok, dia memang ultra slim, cuma 7.2mm je. Memang nipis gila. Dan untuk dia punya berat, macam korang tengok lah, saya boleh lambung-lambung macam tu je. Dia punya berat ni lebih kurang 500g, which is quite nipis lah considering size dia ni macam mana kan. Dan untuk ketebalan memang best gila kita nak letak dekat dalam bag. Contoh lah, sekali dengan buku nota pun memang tak ada masalah. Dan sebagai contoh lah, sebagai reference, ini buku nota saya tau. Tengok, dia lagi nipis daripada saya punya buku nota. Tapi malangnya dia tak datang dengan pen. Yang tu saya agak kecewa juga, saya sedih juga. Tapi tak apa, memandangkan tablet ni sendiri okey. Cuma itulah, kalaulah dia ada pen sekali, memang
memang ngam gila. So untuk korang dekat luar sana yang selalu bawa tablet dekat dalam beg kerja ke, beg pergi kelas ke apa, memang Realme Pad 2 ni sangat sesuai lah sebab dia nipis and then dia punya bentuk ni, okay, bentuk dia yelah dia macam 16:10 punya ratio kan. Jadi kalau kita guna macam ni dia panjang, tapi bila kita simpan dia dalam beg dalam kedudukan macam ni, dia tak makan ruang yang banyak sangat dekat tepi. So dia punya footprint tu lebih kecil. So memang senang nak pegang pun. Nampak macam student tak? Bila kita nak pegang dekat tangan pun dia tak rasa besar sangat, dia tak rasa intrusif sangat. So yang tu memang saya suka gila. Dan kalau korang tak suka yang warna hijau ni, jangan risau sebab Realme Pad 2 juga datang dengan color option warna grey untuk look yang lebih low profile. Last but not least, dia punya kamera. Yang ni saya tak suka. Kalau korang tengok dekat kamera modul dia, nampak macam ada dua kamera kan, tapi sebenarnya ada satu je. Untuk main kamera dia guna 8 megapiksel dan selfie kamera 5 megapiksel. Hasil gambar tu korang boleh nilai sendirilah. Dan ya, memang orang tak guna tablet ni untuk mobile fotografi ataupun videografi kan, tapi saya still agak kecewa lah dengan main kamera dia ni. Kalau nak cakap pasal dia punya kamera ni usable ataupun tak, of course lah usable kan. Tapi adakah saya dan korang akan guna dia punya kamera? Yang tu saya tak pasti sangat. Kemungkinan kita tak guna pun dia punya kamera, but at least bila emergency kita nak snap gambar ataupun nak scan dokumen tu, kita boleh guna dia punya kamera. Satu benda saya lupa nak bagi tahu dekat korang, yang Realme Pad 2 ni datang dengan Android 13 yang guna Realme UI 4.0, dan Realme UI 4.0 ni sebagai default punya UI, saya rasa dia UI yang okey, user interface yang okey disebabkan dia tak serabut sangat, dia agak minimal dan tak ada bloatware sangat lah dekat dalam. Dia punya operating system masa kita mula-mula buka tu boleh kata clean juga, dan dia punya experience bila kita guna tu dia seakan-akan dengan stock Android punya experience yang saya rasa ramai orang akan suka lah, ramai orang akan prefer. Lepas tu untuk dia punya connectivity, selain Wi-Fi dan Bluetooth, dia juga support 4G LTE. Yes, Realme Pad 2 ni support 4G LTE. Malangnya dia bukan 5G, tapi saya rasa 4G ni dah lebih daripada memadai lah untuk kebanyakan orang kan. And then dekat tepi ni dia ada satu SIM card slot, so kita still boleh guna lagi physical SIM card dekat dia punya slot dia ni lah. Dan macam saya cakap tadi, walaupun dia cuma guna 4G LTE, tapi at least dia bagi kita flexibility. Sama ada kita nak guna dia 100% guna wireless connection ataupun guna Wi-Fi, ataupun kita nak guna physical SIM card, at least dia bagilah juga pilihan tu untuk kita kan. Compare dengan setengah device pada segmen yang sama yang memang tak ada pun SIM card slot. Pada masa saya record video ni, harga yang saya diberitahulah untuk model yang 6GB RAM dengan 128GB storage, harga dia sekitar RM1,299. Manakala untuk model yang 8GB RAM dengan 256GB storage, yang tu harga dia sekitar RM1,499. Dan kalau betul ni memang harga dia masa diorang launch pada 30 Ogos ni, dan memang Realme Pad 2 ni ialah pesaing dekat liga dia sendiri. Tak lain dan tak bukan sebab dia punya aspect ratio ni. Macam saya cakap, feel guna Pad 2 ni dia macam kita guna PC ataupun laptop. Memang best untuk productivity, even untuk main game pun dia best juga, sebab saya rasa ramai orang lagi terbiasa dengan aspect ratio macam ni. Dan saya wajib guna dia untuk tengok YouTube sebelum saya tidur hampir setiap malam juga sebenarnya sejak saya dapat Realme Pad 2 ni. Dan jujurlah, experience saya dapat tu memang sangat-sangat best, lagi best daripada saya guna iPad. Plus dengan quad stereo speaker yang dia ada ni, memang dia satu package yang hampir complete lah. Dan kenapa saya cakap hampir? Well, yelah, dia tak ada pen. Kalau ada pen tu memang dah boleh kata package yang complete dah. So basically untuk productivity dan media consuming, memang Realme Pad 2 ni sangat sesuai. Lagi better lah experience dia tu daripada Realme Pad X, sebabkan dia punya form factor yang hampir 16:10 ni kan, memang sesuai lah kalau kita nak guna dia in dual screen punya mode, nak buat kerja ke nak tengok konten 16:9 macam video yang korang tengok ni, memang sangat-sangat sesuai. Dan saya harap sangat Realme ataupun mana-mana third party brand akan keluarkanlah aksesori untuk Realme Pad 2 ni. Contoh kalau yang saya nak ialah satu folio case yang ada wireless keyboard dekat bawah dia, macam kita selalu tengok orang guna dekat iPad tu kan. Sebab yelah, kita boleh guna dia macam sebuah laptop. Bila kita buka dia, dia ada stand dan kita buka dia ada keyboard semua. So experience tu lagi selesa lah untuk kita nak buat kerja, nak type dokumen, ataupun kita nak guna mana-mana productivity app yang boleh benefit daripada kita guna hotkeys dekat keyboard tu kan. Lagi senang kita nak buat kerja. Even untuk student pun saya rasa Realme Pad 2 ni sesuai jugalah dengan harga dia semua tu.
Tapi kalau boleh lah, better ambil option yang guna 8GB RAM dengan 256GB storage sebab yelah dari segi harga cuma kena tambah RM200. Tapi korang akan dapat double the storage kan. Jadi rugilah kalau ambil yang 6GB RAM. Jadi itu saja untuk video kali ni. Kalau korang rasa video ni membantu, apa kata korang like dan subscribe dekat channel YouTube Monaliza kalau korang belum subscribe lagi. Jadi terima kasih. Jumpa lagi.